Okey. Cantik. Cantik. Sini kejap. Dengar tak dia cakap ya. Cantik buat apa? Hah? Bagus sekali eh. Cantik. Cantik. Sini kejap. Dia sahut tau. Ha. Ya. Cantik. Sini kejap. Dia suka puyuh. Cantik buat apa? Oh, okey. Okey, mama wait. Tengok depan. Okey, itu dia video. Kalau anda nak tengok penuh, layari YouTube Jocelyn Hanania dan jangan lupa subscribe.